Ayo. Tiba dengar gate cakap kick your ass. Kick your ass? Pilot, make the citizen proud. The ass is mine, I will kick it. One more on the left. Fuck, main flower dapat ni. Tutup tag kat sebelah sana. Mati Draco lah. Mati. Uji, behind you. Fuck. On the ground, behind you. Oh, tak dapat aku. Tak kena. Alah, ni yang tersampai pula. 3 ekor saja dekat aku. Mana pun bitch. Ni macam mati aku, depan dua orang. Oh shit, belakang. Ah, yeah. Eh, Titan ready. Waiting for enemy. Titan ready. Kau panggil Titan lah pun. Enemy camping at the back. Oh shit. Yep, yep. Pilot, your Titan's ready. Call it in any time. Eh, tolong aku, tolong aku. Radio, aku kena radio. Mana? Jauh, go three. Tak lama aku dah guna radio dah tadi. Asuk aku depan kau langsung. Tu, belah kiri tu ada enemy ya. Tu atas bangunan, atas bangunan. Ya, aku dah mark dah. Buka alam. Dia dapat aku, dua orang sekali. Dapat lain. Bitch.
Okay, masa berpola dia. Orang betul aku. Yang aku rendah dong. Push. Agak ada Justin gila. Alamak, sama kau tak boleh tembus. Apa, walls ni, vertical wall. Wow, oh, hebat. Eh, boleh lah. Apa tak boleh? Butare je. Titan ni Doom. Wall kau boleh. Dia tembus. Energy tak boleh. Tak, wall aku tadi. Mana tu Reaper? Alah, hai. Mana apa, bitch? Tu. Hostile forces inbound. Eyes on. He's on to me. Anyone? Back up, I need back up. Oh, nice. Tu belakang kiri kau. Ya. That's a one count. My booty. Alah, buji blok aku yang terpekan tu. Takut demi eh. Ambil kau. Faham, faham. Mana? Depan. Dalam bak rumah tu saya lakukan. Let me know kalau dia keluar. So aku ni. Oh, api. Dekat aku ada Titan dengan pilot. Brilliant job taking out that pilot. They were asking for it. Aku ada pilot dengan Ryzen. Mana? Coming. Aku kena surrounded dengan dua. Fuck my life. انا
mana ada dia tu. Mak, dia on the side dia. Fuck, aku salah jalan. Stop their retreat. No. Bodoh Reaper semua apa-apa. Satu title untuk Uno. Uno satu title. Kesian tu aku. Judinya. Alah, bagi lah. Kalau aku online balik. Buat aku. Buat aku nak buat. Buat read. Buat 12. Allah Akbar. Mari aku salah.